Malaysia berjaya menarik lebih RM12 bilion dalam pelaburan langsung asing dalam industri tenaga suria impasan Voltan sehingga tahun ini. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata pencapaian memberangsangkan itu juga bakal meningkatkan lagi pelaburan teknologi hijau pada masa akan datang. Najib berkata dasar mesra pelaburan memberi impak positif pada pembangunan teknologi hijau negara. The government is determined to make Malaysia the regional center for green energy, specifically solar energy. Our investment-friendly policies, coupled with availability of the necessary skilled human resources, have led to an increase in the number of large investment projects in this field. Tambahnya, kerjasama antara sektor awam dan swasta perlu ditingkatkan bagi meyakinkan pelabur asing melabur ke dalam industri berpotensi itu. Malah ujar beliau, negara memerlukan pendekatan holistik dalam teknologi hijau dengan meningkatkan mutu dan produktiviti sumber. Najib berkata demikian dalam ucapannya semasa merasmikan persidangan dan pameran produk eko dan teknologi hijau antarabangsa Malaysia 2010.